Red Production. Oh, wait, what the hell is that? Oi! Oh, dito na lang kami! Mag-apilan lang! Lang! Tonight's gonna be a good night. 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 Lampu. Lampu hilang. Ayo. Eh, lari. Kau pada tim 3 nak tanya sikit ni. Ni dapat mana-mana ni? Kau apa benda ni? Ya Allah. Bagi sikit. Kamu balik. Mak kau panggil balik. Masak mak balik. Nah, kita tengok. Good night.